tuan, puan-puan, ahli-ahli Irish dan One World yang dihormati. Saya Samso Hanafi ialah penyelia penerbangan anda. Sila hubungi kami sekiranya anda memerlukan sebarang bantuan. Sementara itu, nikmatilah penerbangan kami. Terima kasih. Selamat datang. Good evening, ladies and gentlemen. A very warm welcome to our esteemed Irish and One World frequent flyer members. I'm Samso Hanafi, your cabin crew charge. Call us if you need any assistance. Meanwhile, sit back, relax and enjoy your flight. Tuan-tuan dan puan-puan, untuk keselamatan anda, sebentar lagi kami akan menayangkan video mengenai alat keselamatan dan tata cara keluar dari pesawat ini semasa kecemasan. Tata cara keselamatan di dalam pesawat ini mungkin berbeza dengan yang lain. Sila tumpukan perhatian kepada taklimat keselamatan kami. Untuk makluman anda, merokok dilarang dalam penerbangan termasuk rokok elektronik. Pengisian peralatan juga tidak dibenarkan dan ia mestilah disimpan di dalam bagasi anda. Ladies and gentlemen, for your safety, a video presentation on the safety features and evacuation procedures will be screened shortly. As the safety procedures of this aircraft may differ from other aircraft, we ask for your full attention for our safety briefing. For your information, smoking is not permitted, including electronic cigarettes. Recharging of this device is also not permitted, and it must be safely stored in your carry-on baggage.